Dah. Ah, dah dah. Baru start. Ah. Hai. Hai. Aku skip satu. Alah, tapi screen screen jadi kecil eh bila aku stream. Tak apa. Lah. Hah, kecil. Ya, sebab apa ada comment box kat tepi tu kan. Before ni waktu Resident Evil kan kau tak nampak tu comment box tu. Yang tu sebab VR. Oh, wow. Tak apa, tak apa. Mana eh? Hai, tak tak dapat invite. Ya, aku sampai rumah. Ni helikopter lah. Keren. Orang saya yang tak dapat bounty. Tak bayar bounty, tak perlu dah bounty, okey? Selagi dia bounty ni. Tak apa, duit banyak kan. So, berbalik seorang 10%. Wah, ambil ke rekod. Takkanlah 9,000 je nilai bukan buat pertahanan tak gitu. Sakit bila kita nak tumpangkan orang dia letak stiker dan letakkan kereta orang lain dalam kereta kita sendiri tak apa kereta kawan kita kawan lain yang dipercaya no comment no comment no comment pun sebab hal tapi kau tak rasa rumah kau unik eh tiba-tiba bom. Lambat panggil Zah lah. Alam lambat. Okay, panggil Zah. Bukan kita tengah rakam pun benda ni. Kalau kita kena erti pasal macam tu, orang jangan ni diukit balik lah. Macam tu juga 9,000. Jangan jangan jalan terus, jangan beli beli datang. Okey, datang apa? Sugar glider. Blow. Juga gaya dia tak boleh, dia punya lifespan dia pendek. Tak apa Wan, jangan risau. Tadi tak ada siapa dengar, tak ada orang tengok pun. Okay, done. Ni client invite saya nak off ke? Saya, start lah. Jalan lah. Okay, play. Come on lah, Zah, kita main game lah kot. Aje. Mana punya high pun, kalau tak ada dia tak jadi. Betul. All cheers to brotherhood. Shot caller. Ada masing kote. But not here. Bapak K gila K tua siut. Okay, muka kena bakar. Oh. Mok dengan bibi hitam ya. Tess said you might be able to help me out with something. Well, not me, so that's clear. It's not me you're going to be helping. And I want to understand that I am not involved. Just a bystander doing a favor. And this is not an offer of employment so much as an opportunity. And, well, anyway, that's just getting a bit technical, but the point is, sometimes our fair and legal justice system makes mistakes. And this is one such time. Here he is.
Professor Maxim Rashkovsky. You know the professor? Used to be head of research for the army. Three doctorates. Overconfident polymath, vain sociopath, tedious egomaniac, control freak, geneticist, weapons development, engineer, car nut, but definitely not a people person. Accused of espionage along with everything else? You don't remember? Well, lucky you. Exceedingly vain and self-absorbed man, brilliant at everything he does, yada yada yada, makes you want to puke. He's a goddamn traitor. I mean, he's a rat, but he pays. Incarcerated for a crime he did commit, but, well, let's just say money talks and he's going to walk. So, we got a few things to get ready, all pretty straightforward. Do them. Stand. Hello, inspired by ini ya. Arab oh. Arab. Di bunker series punya ni. Oh, bagus. The prison break. Tahu tak saya punya t-shirt kan gun running lah agak. Gun running lah. Ini t-shirt Alon pakai ni, ni yang apa? MC. Motor lah. Oh, apa suara korang tak ni, tak keluar. So, korang kena setting dekat ni. Setting dekat party setting. We believe it's about to be shipped to Korea by a luxury car theft raid. Okay. Mr. Kress said you guys are at least semi-competent, so. Pergi dekat party screen tu, lepas tu tukar audio privacy tu. Audio privacy. Allow your voice to be shared. Ah. Sini, ulang. Tak nak ulang. Party. Hi, what's up? Party screen tu, lepas tu party setting, allow your voice to be shared. Kepada anda yang baru saja menonton, perangkat tak ada orang tengok kan. Siapa nak tengok? Tuh, ada orang, ada orang dengar ni. Tak ada. Kote. Dokumen. Ada orang dengar ni. Kote. Prison break. Abang siapa ni? Tukar nak plane ke, bus ke, stesen ke apa ni? Yang mana? Semua kena buat. Start dari atas. Alright. Helikopter. Jangan tertipu lah, rosak channel. Rumah Tofik cantik tak? Mana Michelle ni? Macam mana? Kena keluar lah kan? Mana Michelle ni? Tak ada kan? Kau tak start lagi Tofik. Macam mana start? Pergi tengok dekat bot ni. Pilih lah. Maaf saya kawan-kawan. Kawan saya ni dia baru beli rumah. Tengah tunjuk ajar lah sikit. Oh, tadi aku tekan kosong. Silap. Tadi kan buka menu kan. Keliru. Dia bahasa Bangla dia dengan bahasa Inggeris kurang efek. Pulak salam kawan.
Ada. Kuat pula suara kau. Itulah, sebelum ni macam dalam kelambu. Oh, tak tahu. Dia orang dah ni kot. Dah. Okay, Han, dia orang dah sebati ya. So, aku buat apa hat eh? Oi, hat macam melampau lah. Tak tahu, ikut lah. Macam mana? Normal lah. Normal lah. Alright. Mana halo dengan Miong? Invite player. Dah. Jap. Okay, semua okay. Sekejap eh. Belum. Miong je. Miong pergi straight club. Tak, aku minum arak tadi. Aduh. Mabuk lah, pening. Mabuk. Aduh. Pening dulu. Pantang nampak ni kan, peluang arak lah. Okay. Arak. Kena bunyi helikopter. Kenapa tak ada siapa jawab? Kau ada helikopter? Kau ada bunyi helikopter? Oh, tak tahu lah. Tu pengasas saya yang tahu. Oh, pengasas CEO lah. Haa, nah, CEO. Tofik buat, kau tahu bang. Cun, nak bagi naik ke flight next step. Boleh lah? Boleh. Alright. Baju, Iron Man. Aku seorang tak ada kurma. Kau pilot tak apa. So lepas ni ada 4 kurma, 4-4 naik sendiri lah. Tak syok lah naik sendiri. Tapi naik ni, driving skill. Oh, aku dah naik lah. Oh, lupa lah. Bounty je tak naik ni. Ambul. So the mission dia count juga lah, 40 minit tu. Dia count. Dia tak count kalau dalam Los Santos custom. Kena kereta pun semua dia tak count. Oh, so duduk dalam apartment pun jadi lah. Jadi. Oh, senang tu. Haa, tu yang duduk kat dalam apartment je tadi. Dalam bawah ada sniper, ada orang tampai, sticky bomb. Alah, duduk kat dalam apartment pun okey je. Biasalah, asal garang hidup. Kalau selamat dia semua bosan hidup ni. Memang. Sekarang kita dengar. Lepas ni kita cakap. Lepas ni kita buat. Ni macam behave pun senyap. Tak, aku susah nak concentrate sebab skrin jadi kecil. Oh. Sorry lah, kalau rasa tak selesa tutup lah. Tak apa. Okay, bye. Ini stream ke dia akan ni? Lepas ni boleh tengok kat YouTube? Stream ya. Stream dah akan tengok kat YouTube lah. Boleh lepas ni. Oh, lepas ni pun boleh lah. Safe lah. Tapi kalau panjang sangat macam tak kot. Puang lah. Tengok berapa kali kita mati ke. Ada mana dia kata ada lah rekod kali ni nak. Ha? Kali kota ada eh? Wow. Tak sabar nak tuju kat office mate esok. Senin. Saya cuti. Sedar sikit. Tak, sebenarnya esok tu Isnin. Cuba fikir balik kenapa. Oh, okey. Hari kedua dah. Yeah. Hey, mana ada kedua? Saja nak uji. Oh, pukul 1:40. Tak tengok pun jam, tapi yes.
Langit dia tak secantik Final Fantasy punya langit lah. Tapi okey lah. Game lama kan? Final Fantasy. Haa, game lama pula ni. Game lama? Hmm. Tak, yang baru, yang baru punya lah. Tak, game ni. Game lama. Oh ya, yeah, betul juga. Yes, shortcut. Final Fantasy ada banyak sponsor. Coleman lah, Audi lah, Maggi. Apa tu? Mi, cup noodle. Oh, cup noodle tu aku. Banyak tu sponsor ni. Ochanai. Hmm, tu mamak biryani yang sponsor tu. Tep, tep. Biri, biri. Biri cawang lah panjang. Nasi ganda ada sedap lah. Biri. Hmm. Tadi Maggi. Ini si ganda lah. Apa liat benar dia pun nak mati. Hmm. Oh, angle, angle, angle. Apa lah. Keluar kereta tak nak tembak. Tembak sahaja. Kejut lah tu. Tengok bounty, 9,000 terkejut lah. Bounty habis lah, tak ada lah. Oh, sayang. Apa lagi mau? Apa lagi mau? Takkan nak add bounty sekali kan? Okey lah. Trophy dapat lah kan? Lepas trophy dapat lah, okey lah. Weh, tak dapat lagi lah. Tak dapat lagi. Belum lagi. Tak dapat je betul. InsyaAllah, insyaAllah. Ya, Bruce. Cabrón. Belum forest. Eh, kau kau bang. Snap pumping. Yay boy. Silang ke betul. Ada susah-susah betas ni tu. Wow, Tofik, wow. Gimana ni? Gimana? Bird is airborne. Trivago. Oh, tadi jumpa perempuan Trivago tadi. Yeah. Apa nama, tak nama ni. Kat Kenduri Arif tadi. Oh, okay, dah ni kan? Ah, yes. Oh, nah, man. One stop. Kurus gila tu. Dah kahwin ke? Dah dah nanti ke? Ah, baru kahwin. Baru kahwin lah, hujung tahun lepas dah kahwin. Ah, hujung tahun lepas lah. Baru lagi. Tak adalah baru macam peletak bounty ke kan. Dia artis berlakon eh dia tu? Ha? Ya, memang artis berlakon eh dia tu? Tak berlakon rasanya.
pengacara. Oh, pengacara. Buruk gila. Tentulah jadi artis. Nah, jadi bounty tak apa pada masa besar. Oh. Aduh. Aku fokus dekat tu, dia letup kau ni ambil. Dah, habis tu. Aku tak nak repeat macam ni. Apa salahnya? Kalau bounty boleh kita repeat mission takkan lah. Bounty apalah sangat 9,000. Allah. Tak hidup. Oh, aku nampak Groove Street. Dia pokok kena melayu ni, tau. Jangan lupa tu buka tayar. Waypoint ni pergi mana? Waypoint ni bawa pergi tempat istimewa. Grove Street. Bukan lah. Apartment. Pesawat telah pun selamat mendarat di lapangan terbang. Tak tahu. Serius dah mendarat? Dah. Tapi jauh sikit. Kalau serius, bajet tadi memang akan meletup. Steady lah. Ya, wah, pengalaman set and death berapa tahun. Bagus. Exceeding expectation. Cuma itulah. Sebenarnya tak ada bounty. Sekarang dah ada bounty kan. Tapi itulah nilai persahabatan tu tengok macam mana lah. Sebab dulu Saint Andreas kan seorang je, mana ada online play. Sini dia lebih pada brotherhood tu lah. Jalan Dos Zawawi virus. Sembang macam Fast Furious ni franchise tu. We are family. Makan sama-sama, meja besar. Oh, tu polis yang dia datang. Steroid banyak-banyak. Yeah. Alah, goal dia. Tunggu lah, dapat 20,000. Oh, dah 20,000? Nanti dia akan trigger dekat phone tu tau. Tofik. Tofik jalan ya. Sokok. Benda marak. Buang sampah. Tak ada wanti lagi. Kenapa lari ke Tofik? Wanti tak ambil dia. Jangan mudah. Tak ada pun trigger dekat phone. Ada. Lari, lari terus. Lawa ni. Tak percaya lah. Trust issues. Alright. Jangan hantar mesej lah. Jangan hantar mesej lah, terus jalan. Alam pusing kat sini lah, dekat lah. Alam lari banget. Arun jadah, apa kejar ni? Jangan kejar boleh tak? Malah boleh lari pada bounty. Cepatlah masuk mission. Tak apa, enjoy, enjoy the chase. Enjoy jubur, nah.
Jangan kejar. Warning yang pertama. Jangan langgar perjanjian. Kau dapat 2,000 ni, asal tiba-tiba dapat 2,000. Go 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 go. Tofik, phone kau silent eh? Tak, aku tengah phone nak reply. Oh, wait, message. Okay. Okay, semua ready? Yup. Are ready, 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 go. Loading, loading, loading. Mi helikopter sini hari lupa dah. Helikopter. Oh, kan lupa whisper heavy, sama. Oh, dia kata orang buat. Macam 3GP ni video. Kau punya phone lah tapi. Mas. Sibuk lah nak kereta biru kau. Okay, bye. Eh, merajuk pula cuba lah. Halo, halo, halo. Wih, tempat lo bawa kan? Tapi merajuk. Tak ada. Halo, halo, sanggup turun, tak nak bawa kereta. Weh, tunggu, tunggu, tunggu. Lama, bas. Eh, mana? Sekejap, aku set waypoint. Okay. Oh, dah set dah. Tunggu. Apa? See you, Wan. Wan nak naik sekali dengan kau. Oh, man. Dah, dah, dah. Super malas lah kita. Jauh benar dah punya ni. Kena beli helikopter lah. Tak payah, sok dek. Aku ada helikopter tapi tak boleh panggil time mission. Oh. Kenapa pula? Dia tak nak bagi senang sangat kan? So semua helikopter tak boleh panggil lah? Ada. Along punya je boleh. Tak sabar nak beta office mate. Mana Along eh? Nak tahan je lah. Tengok ni. Tengah-tengah jam hijau. Eh, sorry, sorry, berak dia, berak, berak. Oh, berak. Bawa lah yeah, PS tu. Bukannya ada wire pun. Portable kan. Oh. Apa ni si? Depresi ni. Ini tak bagi. Tofik. Ma. First person, first person. Alright. Provoke ke apa ni? Haa. Dah lah baju sama dulu. Betul-betul. Betul-betul kena dekat anak mata memang ni. Tak kira lah spek tak spek. Ni? Tempat? Kau tempat aku, kita semua terbakar.
Dia try lima sekali ke tak? Try lah. Eh, mas, mas. Siapa nak ubah lagi ni? Tak, tak, tak. Tofik. Tofik. Okay, ya. Okay, Tofik, awak. Boleh aku buat? Bawa. Rangai aku macam parak. Arab Yahudi. Oh shit. Wow, skill, skill. Ya, hebat. Ya. Eh, ikutlah tepi tu boleh tu. Karen Kurma. Ada ada ada. Sebenarnya aku tahu je kan ni saja. Woi. Woi. Shit shit shit. Tembak apa? Tembak driver. Driver. Kau jangan rosak kan jangan. Aku tak balik kau. Aku tak tembak apa lagi. Kalau lima tembak, dapat dah, dapat dah. Dah kena mana pun. Ayuh, sedap ni ni. Yes. Ya, backup topik ke? Ya. Tak tahu. Tak payah, tak payah. Aku tengah nyorok ni. Macam hampir habis. Almost there. Alright. Settle. Alright. Okay. Dia kalau tengah buat apa tu? Kacau petani ya? Jalan yang ada. Ada yang masih kiri,
Hari tu siapa yang ada mercun tu lah? Zaf? Zaf. Ni kita nak sambut dengan apa? Flat? Sambut dia dengan senyuman. Senyuman bounty. Tak bahagia bounty. Pagi je lah long kat dia. Nanti kita buat balik, siap balik. Nak sangat 9,000 bagi ambil lah. Kalau itu je nilai persahabatan dia kan. Tak apa lah, ambil lah. Lari-lari je lagi kalau alam baring atas jalan. Tak payah lari-lari lah. Tak apa, kawan nak 9,000 ambil lah. Walaupun heist ni beratus-ratus ribu boleh dapat kan. Tak, ada sempit. Dia dah 9,000, kita bagi dia 9,000. Oi. Oi, jangan buat kau pas. Oi. No, tak dapat ni tapi ni amat sebenarnya. Kalau amat saya. Lagi. Aku dah tak perlu dah platinum. Celaka, berulang terus. Celaka, platinum. Ni orang platinum, aku tak kenal. Aku akan ingat seorang-seorang punya ni. Apa lah, apa-apa pun. Aku tak ada play pun. Nampak tak? Aku at least aku... Aku jujur, aku bunuh kau dengan sedikit pun kan. Aku nak mempercepatkan proses. Kau punya mikir, hidden mikir kau terlampau unik. Aku tak tahu berapa apa yang ada kat nombor plate ni. Alright, bounty. Ada orang lari kan? Belakang. Ada orang masuk kedai. Ada orang masuk kedai, Tofik. Ada orang masuk kedai. Jalan ni boleh tumbuk lah. Uish, bazooka lah pakai. Bazooka mana tu nak bazooka. Uish, dah aim siap lah. Jangan. Jangan. Sebab let's stay down the stage. Aduh, lawak gila. Sekarang lawak. Sekarang lawak. Ha. Jahat tu, kita dah spare dia punya nyawa dia nak bunuh orang lain lagi tu. Ni orang macam ni wajib kena bunuh. Mel, masuk kedai. Tengok apa berlaku kat dalam. Apa? Ada apa? Asap. Tak ada apa-apa? Tak ada. Lalu bakar semua orang kat dalam kedai. Oh ya, yang sensor tu. Banyak sangat. Semua dah hilang kot. Maybe lah. Sekejap. Okay, done. One, okay. Tengah loading. Alright. Okay, ajak. Okay. Alright, start. You used to call me on my cell phone. Sedap lah suara orang macho lah. Rekod lagi ni kan? Rekod. Tapi lagi best kalau orang bunyi helikopter tu. Rekod
cepat lagi ni kan. Wah, tapi lagi best kalau orang punya helikopter. Apa saja bagi aku. Ya, rekod macam apa? Nak tangkap tu mana lah. Tu, yang tu. Yang tu kan, betul tak? Yang tu. Yang tu, nak buat ringtone. Custom ringtone? Of course. Tofik, kalau Drake mati kau boleh ganti ke? Tapi muka aku muka bangla. Tak apa, Illuminati ke? Drake pun muka bangla ke? Dia muka Spain. Aku dengan kau kan, Wen? Tofik. Naik rumah, naik rumah. Jom. Jangan ke rumah lah, Mio. Sudah, sudah. Jangan dia ambil. Mana boleh point? Tak ada, kejap. Saya check map ni. Tak ada, ni Alun kena buat kacau. Dengan Tofik. Kena buat apa? Buat kacau, nak ambil kereta polis ni. Oh, ah. Ah, okay. Tak, berhenti dulu, tepi jalan. Eh, ni Wan, kita kena parachute ke apa? Haa, kena parachute lah, parachute lagi selamat. Okay. Tunggu, alam call polis. Daya, call dia. Okay, buat kacau. Buat kacau, orang banyak sangat datang lah, kita tak boleh nak handle. Eh, sekejap, polis apa? Kena nombor telefon tu lah. 999. Ya. IPD Manjung. Tapi dia baju. Tak boleh access dia punya ni lah. Okay, tu dia. Hai, busy. Biar benar. Tak bayar ni kot, bil telefon tu kot. Hey, sorry sikit lah, tiap-tiap bulan fresh man. Okay, main dah. Laka, bapu. Ni, gay. Macam ni. Hello. PAP. PPM. Okay, on the way lah. Relax. Kita bunuh, kita curi. Yeah, kau nak drive ke, kau drive? Boleh lah, drive. Kau nak drive, okay. Dah, dan pergi mana ni? Kena loose dulu dia orang ni. Oh, okay. We try. Jangan raba-raba boleh tak? Nak gisik-gisik juga. Haa, tu polis. Polis. Mana? Tu. Bukan. Eh. Haa, tu. Oi. Push. Selaka shotgun. Apa ni seorang pun tak boleh bunuh. Dah, dah tak bunuh. Dah. Okey, jom. Lose the cop. Tak tembak pun saya. Halo, apa ini best dekat team? Ha? Halo, mantap ke masa saya dekat team? Ya ke? Hei, banyak betul. Satu kereta memang panggil Muhammad sini. Kita bunuh polis, memang lah dia orang marah. Aku jatuh lah, Wen. Kereta polis ni kalau boleh, kita bagilah dalam keadaan yang cun sikit. Nak pakai tu high suit. Okay, kiri. Kiri tadi. Kiri tadi ya? Tak apa, okay. Alamak. Okay. Dah tak okey lah. Steady lah. Okey dah? Sekejap okay dah. Eh, cukup lah. Eh, jangan langgar. Okey. Kau. Kita polis tak ada radio kan? Tak.
Gudrik ada. Apa? Nyanyi tak? Pokok-pokok-pokok. Nyanyi lah tadi macam kau nyanyi tadi. Macam mana? You used to call me kat mana? Dalam jambat. Macam mana? Lonti hit. Ya, yeah, kau tak nak lepas ke daripada Mauti ya. Kau semua masuk dengan orang hidup dalam ketakutan tu. Let's play a game. Miss Peregrine Home for Peculiar Children. Okay. Jom. So, ipan pistol. Ipan pistol. Tak ada. Jangan buat perangai. Dia orang tahu kita menyamar. Normal ke berlari? Tak normal. Normal. Okay. Boleh tak lari. Boleh selalu minum kopi sampai jalan. Wan, jalan Wan. Woi, ni orang mati. Someone died. Tak apa, tak apa, jalan je. Aku boleh sampai. Weh, jangan langgar dia. Salah pintu. Keluar pasal. Teruk gila polis ni. Cepatlah polis masuk. Janganlah bagi aku kantor depan polis ni. Kejap. Tahu lah cuba pun. Jom. Dia tak minum kopi. Kali jaya polis ni. Cuma Illuminati polis ni. Dah sign sebelum masuk polis tu. Yahudi datang ni. Wah, ini ah. Ni engine tu. Ya. Tu lag tu, lag. Aku tak salahkan kau. Lag. Kau kan perfect driver. Oh, tu lah. Okay lah. Hey, ini bukan tempat ni, tuan sampah tu lah. Tuan sampah, janganlah ungkit, tak baik, dosa. Oh, tengok, ah, kereta marah. Apa dia? Marah dunia. Kalau dia nak kejuang saya. Tak. Oh, ini juga kereta tadi. Macam, apa, kejuang lah. Oh, tak dia. Hei, jangan buat hal lah. Eh, disuruh apa ni? Disuruh bakar. So, sticky bomb lah. Macam korang biasa buat kat aku. Eh, bukan. Dia suruh pakai minyak ni. Aku buat, betul kau tembak, aku bagi honor kat kau. Alright, aku tembak pasal kau ada kat atas. Weh, janganlah. Aku belum start lagi. Aduh. Alah, macam tak biasa je. Jangan. Jangan tembak apa-apa lagi, aku tak settle belah atas tu. Aku takut tadi. Epic tu nak mati macam ni. Jangan, nanti fail. Aku tembak line dia. Yang aku buat tadi. Alright. Dah. Kita menang. Kau ada kereta tu, kita naik kereta tu pula. Kereta tu ada sticky bomb. Bakar-bakar. Ah, okey. Jadi. Weh, tak meletup pun. Kau pergi cat je atas. Tak apa. Okay, nampak tak ada special mod? Itulah, tak cukup bahan. Ah, okey, settle. Ah, jom. Ingat pun nak saman ni. Kereta elok-elok pecahkan cermin. Mahal lu, kau buat insurans cermin mamahnya. Aku nak selamatkan kau kalau ada orang kejar. Yeah. Aku murni. Orang takkan kejar kalau kita tak tunjuk fuck kat pintu. Sorry. Oh, damn. Hey, sama. Kau orang buat apa? Curi kereta. Apa dia? Curi kereta.
korang punya mission? Curi kereta. Curi kereta. Oh, curi kereta. Tak apa, tak apa. At least kita tahu cara membakar kereta dengan cara yang betul. Mana pun lambat sikit. Benar, benar, benar. Itu benar belaka. Tapi tu lah, tadi kita laki dengan polis tu. Kali ni tak tahu macam mana. Kali ni tak tahu lah. Masuk kereta pun lambat ni. Tu lah, jom kita tengok kali ni. Okay, kita start kat balai dah ada ni dah. Balai ada donat. Sekarang dia suruh kita buat apa. Bila polis start dia. Ya, call lap. Kau pun terus. Kalau nak pergi tanya yang depan boleh ke? Haa. Tak apa, mana-mana boleh. Tadi dah okey lah. Sebab dia punya jarak tadi tu macam dekat sangat kot. Tapi armor kau tak penuh kan? Penuh je? Penuh. Ya? Yeah. Okay, datanglah, datanglah, jom. Nak tunjuk distance ke apa? Tak payah tunjuk. Tunggu pistol lah. Haa, tu. Mana? Tu, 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 tu. Kanan. Okay, selesaikan. Apa aku? Ah, dia pergi kat kau dulu. Ah, cepat. Rasa tayar ni macam nak pecah lah. Jalan ni tak apa. Macam gampang ni. Cepat, cepat, cepat. Tayar apa pecah. Benar, jalan ni. Dah terlambat dah kalau kita nak ambil yang baru. Semua dah datang lah. Kanan, kanan. Alamak. Tu, tu kiri, tangan basuh berak. Lambat. Apa, masuk DB ni, helikopter datang. Macam boleh lah, helikopter baru. Okay, jom. Ya, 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 ya. Hey, woi, ya. Nak keluar ke? Dah keluar lah, dah kereta jom. mati. Habis. Tak boleh, susah, susah, susah. Janganlah tembak tayar nanti. Kita tembak orang lah. Silap, silap. Nampak tayar tu macam muka orang tu, susah kan? Tayar dia brand mahal. Nampak macam Michelin kan, dia tayar muka orang. Tapi orang tu gemuk lah. Elok lah. Alung dengan Tofik yang secacok lah. Lepas ni korang satu team lah. Korang mati. Senyap-senyap mati. At least Tom tembak. Sebab tadi tak sangka lah mati. Sebab tu senyap lah. Tak masalah ni nak sembang pun Alung dengan Tofik sembang rancak kami nak sembang ke lah. Haa tu lah. Boleh, boleh. Boleh. Tak apa, tak apa. Sembah, sembah. Kena buat mission dengan budak punk lagi. Korang kena steal berapa biji kereta? Satu je. Biji je. Oh. Nanti kau tengoklah video tu Tofik. Thank you.
Jatuh teruk aku. Ya, aku tak reti aku dah kereta besar. Allah Allah. Oh, belakang kita tapi dah keluar. Sorry. Aku macam nak mati kan. Cepat curi kereta kan. Tak, aku dah mati dah. Aku pun mati dah. Jom. Sorry kawan-kawan. Sorry kawan-kawan. Dah cantik ke tadi? Tak apa, tak apa. Dia selalu mission yang keempat ke tiga dia memang pening-pening sikit. Ni ketiga kan? Tiga. You used to call me kat mana dulu Tofik? Cell phone. Oh, okay, boleh ingat. Okay, okay. Bukan helikopter lah. You use. Ah, tu bunyi helikopter. Polis lah, polis lah tambah helikopter. Teman gelap, tak gelap apa. Kau boleh, boleh, boleh. Cicak meh ni. Polis pun buat surprise, datang kat belakang. Tunggu lah kat depan. Tunggu kat depan, bodoh. Punya lah pulut tunggu kat entrance kan. Sekali dah sampai lama. Duk carilah mana bunyi siren. Pistol keluar dah. Poli tu pun apa, dia orang siap sedia lah, takut lah. Dah jorok, okey. Eh, tak tahu dia muncul dari mana, dari langit ke apa lah. Eh, setting pistol siap-siap kan, kalau tidak nanti orang keluar cota tau. Cota keluar. Keluar cota tak mati you. Kita polis. Orang kali keempat pula lagi. Kita alright ni, kita alright ni. We do this now. Ah, aku sampai dah. Dia ikut jalan betul je. Baru lah macam mabuk lah. Sini. Okay, tu dia. Tan kedai, motherfucker. Kau ambil lah sebelah tu, tapi aduh, sorang-sorang mati aku. Apa? Dah, jom. Dia dua-dua tak ada, dia ada tembak tayar. Eh, kau orang tak settle lagi. Kita orang settle lah. Eh, kau tak ada pintu. Tak ada. Saja ambil angin lebih panas. Sudah agak dah apa. Aircon ni memang dah lama rosak. Betul lah. Najib tak bagi dana. Jangan salah cakap macam tu. Eh, oh, sorry. Kita. Nanti di chop for the hacker. Ha, kau tahu pun. Dia dengar ni, dia cakap semua ni. Sebab tu lah kita kena cakap baik pasal dia. Oh, okay. Terima kasih kerana memberikan kami brim yang kami amat memerlukan. Cukup untuk menampung setahun punya hidup. Betul. Kalau tanpa brim, siapalah kami. Tak jadi manusia. Tak jadi lah, jadi biawak lah tu. Oh, awak dalam air. Eh, mana biawak nak biawak mana nak lari ni weh. Wah. Aduh, kiri kanan atas bawah ni. Kau driver tak main peranan lah. Kanan. Okey, kiri sikit. Okey, kanan. Okay. Kanan. Okey. Ha. Kiri. Kiri pula. Kanan ke kiri? Kiri. Ah, aku nyok kat sini boleh. Tunduk. Oi, tunduk pun. Betul, duduk. Padam siren tu. Ha, betul nanti juga. Terkejutlah makcik je. Tengok lampu nyala tu, ada orang tu. Duduk je, duduk. Siren tak padam. Alamak, helikopter abis. Kita try nasib. Nasib. Tapi elok, undu siap-siap kot. Let. Let, tahan nafas abis, tahan nafas. Macam tu Cina tu. Ah, si? Haa, okey. Kat sini nanti kita jumpa dia.
Tembak dia boleh? Jangan weh, janganlah, tolong lah. Dia boleh makan semut banyak ni. Haa, itulah. Cepat sangat lupa Nash. Sekarang kita main Siren. Tepi. Netizen ni tak kena kenapa. Beri laluan. Beri laluan. Nazak dah kereta ni ke pintu tak ada sebelah. Siren dah. Kita tak cukup colour. Korang okey eh? Belakang ni cun. Okey. Dah siap lah? Belum saja eh. Oh, bumper belakang berkilat tau. Nampak muka sendiri je. Of course. Walaupun tak ada pintu sebelah. Macam special sikit nama plate dia. Kau jangan weh. Jangan. Jangan buat macam Wan buat weh. Ini mission. Ha tu. Salah parking ni. Sudah. Betul parking yang ada sana. Pistol simpan, pistol. Jangan nak bawa masuk pistol. Simpan. Tak ada. Boleh letak bunuh orang ni. Kau tak dapat dia dah buang tadi kopi dia tadi. Eh, dia pegang ni. Rugi lah beli Starbucks RM10 bang. Okey, kaya lah. Apa? Yeah. Kopi cap belalang. Kopi ni cik nak. Hei. Okey. Apa curi? Ada ke polis rambut pang? Ada, ada cover ni. Oh, detektif lah. Weh, tu tandas. Tidak jalan. Kita masuk pintu depan lah. Aduh. Dia pintu hilang dia, otak sebelah hilang. Nak maki partner sendiri. Jom. Kata brotherhood. Ah, brotherhood lah ni. Tapi brotherhood agak-agak lah ajak masuk tandas. Parking terbalik kan susah lah, lambat 2 saat. Tak ada. So, boleh tunjuk Fak lah, pintu sebelah tak ada. Weh, kau jangan weh. Nanti orang salah anggap dengan polis. Ya, polis. Nanti viral lah kan? Viral lah, confirm viral lah. Sekarang ni, yang penting viral. So, nak ulu tangan lah, okey. Weh, habis lah viral, habis tu. Habis. Weh. Tu, ramai ambil si video. Weh lah. Habis. No, dia dah ambil dah video, dah ada dashcam tu. YouTube live stream. Time to burn. Kau nak pakai? Kau pernah pakai jerrycan ni tak? Tak pernah lah. Ha, shock. Weh, macam lah. Gak, kita sama-sama tuang minyak. Siapa nak pula kena bakar eh? Weh, janganlah buat benda-benda macam tu. Kenapa nak buat benda macam tu? Eh, aku ni tak ada jerrycan lah, kau seorang lah. Eh, ada ni lah. Ada dua tu. Penat. Penat gelap, penat dengar. Penat tengok langgar-langgar. Eh, buat ni weh. Dia main line dia macam ada pattern. Bentuk ni, kita punya bengkang, ha. Bengkang punya ni. Ah, ha, bengkang punya logo. Ah, ha, warna hitam, jadi hijau sikit. Nak bakar pun nak buat design ni. Lepatus, motherfucker. It's just epic die. Buat bintang weh, bintang tu. Baru dapat macam ni, satanic punya ritual. Oh, orang mesti belajar je, ni bukan perompak ni, satanis. Perompak lah, berjiwa artis. Eh, susah lah pula nak buat bintang, lantak weh, pergi tembak lah, jom. Tak macam apa-apa. Haa tu lah, tepi-tepi aku nak tembak eh. Tepi lah weh, terbakang. Sekejap, screenshot. Macam-macam. Eh, macam mana nak back ni? Ambil video lah, ambil video. Screenshot apa guna? Video eh? Macam mana ambil video? Ada, tengah-tengah PS button tu. Cepat lah, buat lah. Video clip. Haa, yang tu. Dah sempat lagi, cepat lah. Kita orang dah selesai lagi.
Kami dah habis lah. Kau kira tak okey. Dah lah bro. Aku tengah spektik kau. Ha. Tu, cantik tu. Macam macam Deepavali tu. Oh, tu bentuk apa ni? Oh, gila. The Crow. The Crow. Kita tu kita nak kau punya tadi. Tak, tak, tak. Okey, okey, okey. Ha, ah, gitu. Cantik lah tu. Tak ada kita. Sudah lah, sikit-sikit. Tak, tak habis lah. Asal tak terbakar habis macam, macam tayar je batik. Ah, okey, cun, jom, jom, jom. Jom, jom. Oh, kau nak ambil spektik kita orang eh? Haa. Tak apa lah. Interaction menu. Kau nak spektik buat apa kita tak habis lagi? Jalan lah dulu. Tu nak kena tunjuk fuck tu. Jom, jom, jom. Serius, serius, serius. Plan dekat tangan kita eh. Kalau tak ada plan ni, tak jadi dulu. Apa letak-letak? Oh, apa tiba-tiba terbakar tau? Ada tu. Tapi kita seorang nak buat heist. Illuminati je tu. Atas, atas, kanan. Siapa orang ni tu? Tofik. Tofik lah. Lampu je kuk. Macam gila. Pakai uniform polis bawa macam orang mabuk. Ini dah orang cakap. Uish, uish, uish. Orang cakap uish, uish, uish. Orang cakap role model. What the? Oh. Virus left. No. Aduh. Woi, dah sampai dah. No. Tak baik kan? Agak. What the fuck? Kalau kau bawa laju sikit tadi mungkin kita dah checkpoint dah ni. Aku dah ni kot. Tu apa dia cakap? Apa berlaku? Oh maksudnya dia disconnect lah tu. Ada yang tutup ni kot internet. Ke line, line tak okey eh. Tofik lah bawa pusing-pusing ni. Aku buat ni ke? Macam orang mabuk tau tu. Aduh sikit lagi. Aku pelik tu eh, takkan sampai rumah ni kot. Tak ada rezeki. Sini. Aduh. Lepas tu? Kena invite balik lah. Kena-kena buat air mulut lah. Sembilan betul lah. Hello. Tadi tu. Tak tahu, tiba-tiba network error. Betul tu out. Tapi dia connected lagi ni. Aduh. Sekejap, sekejap. Masuk balik, masuk balik. Tester lah. Saya pun kena guna Lester Bennington. Asal anda tiba-tiba tapi ni okey je ni. Cik, cik invite balik. Alah. Sikit lagi nak sampai pun tadi. Bodoh tu. Itulah. Lain kali jangan di Pawali. Pawali tu okey. Dah nak sampai lah tadi tu. Aduh. Nak buat design lah apalah. Okay, okay.
Dah ada invite? Dah. Eh, Wan pun tak ada dalam ni eh? Oh, oh, dua orang disconnect. Out. Setiap kumpulan satu satu orang hilang. Ha. Dah invite dah dulu. Dah, take fight lah. Sekejap je. Toilet lah. Cik sopan tu, kencing je. Orang tak. Sama lah. Nak peluh lah. Kau sama dia orang ada ke? Aku dah invite kau kan? Wan, dapat? Ah, dah dah, loading, loading lah. Tofik kau sorang-sorang lah kat rumah. Haa. Tofik? Ah, yelah, aku jawab untuk Tofik eh. Oh, ya. Yeah. Oh, dia kencing. Sorry, sorry. Flash tu. Tak apa lah. Tak sebab flash nampak checkpoint tu. Oh, sungai ibu ada kat long. Apa lagi? Gila. Tak nak. Dah lo taci ni mampus. Syah bising sekejap. Dia orang call tadi kata aku main supply lah habis. RM30,000 supply lah habis. Hello, hello. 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 Macam mana nak save video? Tak ingat lah. Yeah. Ya. Ikut kau punya setting tu, yang satu klik tu untuk screenshot kan? Ha. Dua kali kan? Oh, dah buka itu video. Bukan, kau pun nak tekan ni arrow bawah lama-lama. Aha. Itu kan ada start recording yang turn on Asia replay tu. Okay. Tapi yang tu dia save X-Men dalam PS4 punya video ke? Haa, dia save dalam PS4. Tekan bawah lama-lama ke? Haa, tekan bawah lama-lama tu ada X record, petak boleh dah replay pun. Oh, so nanti dah habis tekan lagi sekali, tekan yang share tu kan? So save video clip lah. Kalau nak stop dia kena tekan ikut bulat kot. Sebab kalau kau tak stop dia report sampai habis. Oh. Invite apa? Heist. Aku dah invite korang. Gua long lah. Huh, ada orang di ni, Aitin. Aitin? Haa. Ini jam buka Aitin. Oh tak, air botol. Oh, betul. Oh,
Last Friday night. Na-na-na-na-na-na. Ay. Along disconnect lagi ke? Ya ke? Ni hilang ke? Rasa macam ada. Oh, okay, invited dia sekarang ni. Gila, Wan punya start penuh lah semua. Belum lagi. Alright, alright. Ya ke? Dekat ni, lang capacity belum lagi. Kat situ tak nampak. Wah, situ tak nampak. Hello. Yep. Accept. Accept invited. Invitations. Accept. Oh, ada. Ya. Semalam kau main start kau apa? 9? 10. Eh? 10 tapi high terus lah. Alamak. Tapi nak maintain team ke nak tukar macam tadi? Tukar macam tadi ni. Macam mana abang? Macam mana? View team sana. Along kena view team sana lepas tu join. Join team. Okay. Kena agak kerja dengan polis tua kan. Bibi hitam. Ini muka penuh dengan mission-mission yang bahaya. Dia dapat pingat. Medal of Honor. Tapi kenapa bibi hitam? Kena bakar dengan komunis. Eh, yang nak kereta, kau polis sudah. Ah, betul juga kan. Buat bui dia nak kereta. Nampak benar siapa yang tua sebenarnya. Banyak pengalaman dia. Okay, kali ni tak payah di Pabali eh. Okay, takde. Serius. Macam mana nak call eh? Sekejap, tiba-tiba tak boleh call pula. Dia kat mana? Call polis tu? Contact eh? Okay, dah. 911. Dekat mana call tu? Dekat mana call tu? Contact tekan petok. Wow, dekat ni lah, manual lah. Oh, situ yang orang buat cheat tu. Salah panggil je. Panggil bomba tu. Situ orang buat cheat selalu kan? Haa. Cheat je, setiap ada cheat. Weh, tak ada banyak pokok. Pokok tak ada banyak, apa. Ada kucing orang nak ambil. Eh, sampai lah. Jom. Weh, tak mati lagi. Biasalah, ready duduk lama sikit. Kiri, okey, sering aja. Oh, kiri, alright, sering ya. Belok. Oh, boleh tak? Kiri. Okey. Kiri tak boleh, helikopter. Okey, batang balik. Oh, ni ada bukit. Kita aku. Sorry. Okey. Kiri, oh. Baik, sana pula.
Masuk rumah orang ni. Okey, steady. Duduk sini ya, tak payah pergi mana-mana. Haa. Semua Illuminati ni. Kepakaran, bukan Illuminati. Jangan salahkan apa. Kali ini memang oh, kita pakar. Pakar lah, lah. Ha. Yelah, lima kali buat pakar lah. Of course lah. Credit should be taken when given. Aku terjun je lah, kemarin nak terjun. Oh, okay. Aku semaya semua lah. Kali ni kita settle record time ya. Jangan lupa simpan pistol. Ah, apa? Eh, apa dia ni? Tak puas hati tu. Siuk tu. Ada nafs eh? Nafs, hidup. Aku baru tahu ada nafs. Tekan apa nak trigger? Nafs. Ha. Tekan nose lah. L3. Oh, L3. Woop. Oh, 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 oh. Apa ni aku pilot? Rasa macam dah kena jadi salah jalan ni. Wanti pun tak ada nose. Mana ada nose? Tapi kita mat. Oh, mat. Oh. Suara kau macam dalam kelambu kan, tak dengar. Ni orang pula confident dia. Tekap L3. Tapi kalau ada nose memang L3 ya. Allah, pistol. Okey, okey dah. Biasalah polis dengan pistol. Pelik lah tak ada pistol. Dah pernah buat latihan 6 bulan, tak sabar. Allah, kantoi. Siapa pula orang kantoi? Polis keluar daripada ni. Oh, daripada buku. Eh, tak fail? Aku fail lah, aku mati. Kemana boleh kantoi? Polis kata pengalaman, mana eh polis? Polis pengalaman tak masuk ni. Polis pengalaman mati awal-awal. Itu masalahnya, jangan berlari. Pelik sangat masuk, okay. Masuk hospital ni. Lari tadi okey. Dah dah dah, jangan okay. Jangan aduh, okay. Jangan aduh. Kau okey tadi? Ada langgar bahu ni kot, bos kot. Bos, takde. Haa, langgar bahu bos ni. Bos mana? Bos polis lah, tak pasal ada bos tu. Keluar toilet ni. Itu bos tu bos yang bukan apa? Sekejap je kita, kau team ni. Woi gila lah, macam main stealth semua pula. Hujan pula kan, aduh sedap tu. Sadu kan, sadu. Sadu tu. Ok, slow sikit. Boba lah. Run over me. Okay, datang lah. Lajunya. Apa kau buat? Ya Allah. Bucin, bucin. Kenapa banyak? Nak snap, jangan snap. Oh, okey. Baik, polis ni. Okey, jom. Dah, jom. Oh. Mati dah. Dah, okay. Kau jadi prisoner. Haa, prisoner. 6 kali dah. Takkan 6 apalah sangat. Harga yang sniper tu 400 juta. Allah. 400 juta kali. Oh, yang sniper tu, mental tu. Okay, menyorok. Menyorok. Duduk diam. Tak ada lampu, ada lampu. Betul. Salah, aku lupa pasal lampu. Dai, tak suruh dai. Eh, tak habis lagi. Tak apa. Percayalah dengan aku. Percayakan dengan aku.
Okay, nampak? Alright. Nampak tak? Okay. Nampak tak skill tu macam tu? Tak apa, boleh you turn. Nampak tak skill tu macam mana? Kau dah naik apa? Skill tu. Oh, eh, asal tiba-tiba kau tembak ke? Mana ada? Tiba-tiba naik. Tekan bawah. Oh, pelik lah. Kau angkat tekan jari kat polis ke? Tak ada, tekan bawah aja tengok start player tu je. Tak apa, pengalaman. Tak apa, tak apa, boleh, boleh, boleh. Dua bintang lah, tadi tiga. Mungkin kurang. Kurang pesuh lah, kurang ha. Kurang ha? Ha, kurang ha, dapat dua bintang lah. Ha, ada miss bagi. Dua daya lah. Dua daya. Banyak tu, satu paket pun habis berbuih baju. Tak apa, memang rasa macam banyak. Tapi sebenarnya tak banyak pun. Tu nyok pun tu. Betul ke nak nyok pun ni? Ha, tu hilang. Pelik kat eh? Macam mana berjadi ni? Tak tahu lah. Tapi kena pantau kan? Yang nyata kita ada skill lah. Allah. Oh. Ah, nampak macam tangga kan? Ha, so asal nak ingat tangga ni. Dia bukan masalah skill tu, yang tadi tu masalah mata. Haa, tu diminati tu, dia serabun. Haa, kiri ok. Kanan. Tu jangan matikan siren lah. Matikan lah. Jangan nanti orang daripada depan polis. Special ni orang. Eh, siap-siap pusing. Oh, tak apa lah. Pistol siam, simpan. Dah. Okay. Jalan slow, man. Tadi ada orang berlari. Yelah, aku nak cepat pergi settle. Kali ini kita jalan slow-slow. Kena jalan cara si Baji. The boss. The boss, relax. Dia ni usha. Botak. Bukan tu, boss tu. Kerja makan rasuah. Makan donat minum kopi. Itu rasuah. Tu je hidup je. Polis Malaysia tak makan donat. Oh, donat mahal lah siapa. Tapi dia pun basah turun nasi kandar. Oh. Oh, ni botak jangan, eh. Jangan langgar. Yeah. Jangan langgar aku sekali. Kalau sini aku lari boleh tak? Jangan. Aku lari. Ada misi, ada misi. Haa, aku belasan dia, ui nak duduk belakang. Alamak. Haa, bahaya. Bahaya tu. Hai, lain macam ni. Haa, lain macam. Macam Pak Arab ni, pangai. Haa. Kiri. Allah. Okay, Mio, okay eh. Ambil, Wan. Okay. Kami nak lepas Bali ni. Kita orang tak payah pasang radio. Dengar kau orang cakap. Ingat channel ni ke? WCTR. Facebook radio. Om. Chakra attack. Om. Ini kan? Jalan licin lah. Boleh ke terbakar hujan ni weh? Boleh. Berdoa. Ha, hujan berhenti, dan. Mana ada berhenti? Alah, ini si optik. Kau punya weh bagi. Pergi yeah. Bawa dakai punya. Nak buat ZZ lah. Okay. Ya. Tak settle lagi ni. Hei, lalu air tu. Haa, aku tengok apa jadi. Diam, jangan cerita kat dia orang. Kita buat apa. Okay, dah, jom. Oh, banyak ke?
Oh. Nak tunggu pecah tu, kena tunggu nak pergi gang. Tunggu-tunggu, Rush tak apa-apa jadi kan. Oh. Tak darat lah. Macam Tron tu. Tron? Weh, tak ada apa-apa meletup pun. Ya. Internal flame, flammable combustible, combustible benda ni. Berapa belakang tu dia tulis apa weh? War is not the answer but it sure is fun. Oh, apa pasal? Okay, jalan-jalan. Dia dah suruh jalan tu. Hai, tak terpakar pun. Tak apa, tu tayar. Tayar dah meletup lah, tak apa. Jalan je lah, mantap lah. Alamak, tak nampak dinding. Tak apa, tak apa. Ilusi optik. Oh. Wow. Haa, tu dengar tu. Haa, baik weh, music tu main ear. Macam expandable lah, ujung-ujung orang meletup. Dia memang macam tu. Action hero punya movie. Tak payah langgar semua orang. Kita baru je lepas daripada polis je. Uniform pun tak buka lagi ni. Cepat weh sebelum mereka dapat spectate. Dah tengah spectate dah. Kau dah tengok lah. Oh, dia nampak kita buat apa tadi. Marah lah. Cepat weh, sebelah aku disconnected tiba-tiba. Tak payahlah kau buang. Dia tak buat laju, selalu dia buat laju. Hari ni dia buat slow pula ni. Dia lepas lah sekarang tu. Dia jugalah salah. Dia salah, kita sensor betul. Kita polis. Kita pun buat kereta lah. Tofik. Laju tak? Laju lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak juga hai. Aduh, apa ni? You mau wikang lah? Wikang? Tating ni selalu. Oh, tempat kejadian. Tempat kejadian. Tempat kejadian. Diam. Tidak, tahan nafas. Jangan buat hal. Kau lagi mana setan? Lagi mana ni? Sini. Kami dah? Sini. Oh, okay. Akhirnya. Aku cari kuning tak jumpa. Biru. Alright. Tanya. Yes. Salah ambil aku mana? Kalau kita platinum aku tak tahu nak kata apa tau. Oh, okay, one. Okay. Man senyap lah. Gua tak percaya tu. Oh. Menangis lah. Alright. Take five. Take five lagi? Okay. Kill bounty tu. Okay. Mio, Safa ada komen tak, Mio? Tak ada. Tak tengok? Oh, tengok sekejap tadi je. Buah dia nampak berselera tu. Siapa tadi nak ambil bounty tadi? Sila lah. Oh, dah dapat lah tu.
Eh, dia invite sekali kan? Tak, sebab aku masuk bilik kau. Oh. Aku just tekan kanan ni, dia start macam tu terus. Dia continue tu tak? Hmm. Tunggu si Lester tu call lambat tak? Eh, message. Yang ke ni keempat kot, belum lagi. Belum ya, satu lagi lah. Maksudnya? Dah lepas ni gua high sign. Dia ada tiga ni. Kena okay, empat. Boleh buat tiga orang ke? Hai, tak boleh, dia kena empat. Kalau tak ada orang yang keempat, macam mana? NPC lah. Harap lah. Tak boleh, kena ada orang ke. Oh, dia akan buka open lah. Harap. Malam pukul 3 boleh tidur, okey lah. Semalam habis awal kak. Tua. Hari ni banyak apa? Banyak playful ni. Dengan nak start yang tadi tu. Yang tadi pasal Lester. Sniper. Sniper. Lagi Along dengan ni lah. Along dengan Tofik jadi sniper.
Sensitif so, sikit dengan sniper. Okay, okay. Last ni, batu heist lah. Ni lah heist kita. Wait, wait. Ngantuk tu. Mansion team yang mana? Yang ni Alon tak nak buat lagi, itu kita sniper. Ini kita tengok-tengok orang kat lah. Yang ni military train yang sniper kan? City Hall team tu ha. Okay. Yang City Hall tu sniper. Tapi kalau Alon nak try tembak-tembak kan boleh je. Tak apa lah, ya. Alon gila sniper. Tak ada. Alu sniper sniper rifle pun tak ada, tak beli. Tak, Alu ni dia seronok merepek dengan Tofik je. Tak ada. Tengok muka aku gelak, tengok muka Tofik yang gelak. Weh, itu ni oh yang impotent rage. Mati pucuk. Mati pucuk oh. Ha. Bodoh tu. Dia cerita apa? Kartun kat TV. Oh. Penuh dengan maksud tersirat. Kata mati pucuk. Yap. Lepas tu dia marah dia tu. Ya tapi kereta dia jahat. Itu paling jahat tu, celaka. Kena snipe dia ni. Celaka orang baru keluar simpang. Weh, janganlah. Tengok orang dah panik apa. Jalan jadi kena kabut. Apa? Orang semua dah boleh lari. So dia jogging sikit. Wow, let. Siapa yang panik sana? Oh, kereta belakang tadi, dia langgar aku. Oh. Dia panik tadi, nampak flare. Macam tu. Nampak flare. Tengah selfie tu. Kau nak snipe ke? Yeah. Aku nak masuk dalam terus. Autobomb. Oh, dapat snipe dah ni. Best. Laju tu. Ninja lah. Wah. Ada sniper rifle lah. Wuih. Cepatnya. Sorry. Tengah perang ke? Haa. Okay. Wait. Sembai sini. So wait. Oh boh. Lagi kan? Haa. Tapi. Haa. Target yang belah kanan kau ambil. Belah kiri kau ambil. Kanan eh. Alright. Tangan makan nasi. Makan nasi. Kalau nah, pakai sniper belah. Makan nasi? Bukan yang pakai berak. Bukan masuk mulut terus eh kalau makan nasi. Makan nasi kena pakai tangan. Kau ayam ke manusia? Orang masuk terus. Ayam je patuk. Kucing? Kucing debatable. Sebab kadang-kadang ada yang pakai tangan. Itu kan lambang buru. Ayam aku tak pernah tengok dia pakai dia punya kaki. Oh ada.
Dia garu dia punya balung tu. Galak, gatal. Dia kutu. Apa, balung tu benda tu. Power bahasa kau. Tinggi tu. Adalah. Dewa bahasa tu. Balung tu. Power tu, bukan balung. Balung, balung. Balung ni, jantan ni. Jantan punya merah tu. Karung, karung tu. Jantan punya tu, tanduk merah tu. Ya, kalau rambut tu. Tak boleh pegang, lembut lah. Kau hey, macam dah fake eh. Makan tak tu? Dia tak boleh makan lah balong ni. Yelah, ayam tu makanan. Oh, kanan, kanan. Okay. Oh, eh, tak boleh zoom eh? Boleh, boleh. Guna D-pad. Jangan pakai analog. Okay, sampai dah weh. Relax, relax. Okay, aku ambil yang bawah, kau ambil yang atas, okay? Ready? Ready? Eh, atas tembak. Mana? Tembak, atas. Ada seorang atas primary skill. Apa kau buat tu? Tak boleh zoom, pening. Salah oh. Pistol ke apa ni? D-pad, D-pad. Tak boleh, tekan tu deh. Salah ni kot ada dua-dua sniper je ajak. Sorry. Apa-apa. First time pakai sniper betul. Cerita balik ke aku pasal balong. Mungkin sebab balong tu lah, jadi lupa. Tak, tak. Aku salahkan balong weh. Ini semua pasal balon ayam pukul 3 pagi. Balon balon ni. Dia distract dah. Aku tak nampak tangan, aku nampak balon. Lepas sedap pegang. Tak, tak boleh makan. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh makan tu. Balon jangan makan. Tapi dia makanan. Ayam tu makanan. Okay? Double, double down. Quadruple down. Kau bayangkan keluar yeah. Jerawat lah weh. Double down. Kau. Kau siapa? Kau ada Tofik kau ni. Kau siapa Tofik? Kau ambil kat mana? Cellphone. Kat mana ada call ni? Cellphone. Cellphone tape. Haa, cellphone tape. Bukan double tape eh. Double down. Jerawat je. Lakar, sakit je. Jerawat kat depan batang hidung. Best test. Boleh, zoom. Okay, boleh. Okay. Boleh, boleh. So nanti kau tembak orang yang pakai brief, yang bawa briefcase. Tapi jangan tembak dulu, kita kena tembak sontak. Kira-kira macam hari tu. Hari tu? Kira waktu staff buat. Deja vu. Oh, dah lah. Itu dengan Neo tu tu. Bukan Anong. Anong duduk sniper. Okay. Tunggu dia dekat tangga tau. Alright. Eri-eri tangga lah. Allah, seorang bodoh pula. Okay. Okay, ready lah? Okay. Okay, go. Power, jom. Lah. Cepat. Kita nak ambil dokumen dia. Allah. Oh, saya baik tak mati. Oi, sama lah. Masuk kereta. Mesti aku turun tangga orang. Haa, tangga. Sebab aku nanti hari tu aku selalu kereta. Aku buat kereta nanti kau kena turun ni tau, ambil dokumen. Alah. Biasa dah jadi kami hitam. Okay, tembak semua dulu. Bawa kau pergi sana terus lah. Alright, chill. Alright. Oi, semua jalan. Ha? Jauh merah, tengah sikit ni. Apa, tunduk sekarang. Dia akan naik balik hijau. Lose the cops.
apa ni, memang aku sengaja buat macam ni. Kau jangan risau. Kau jangan risau. Aku perlukan jambatan ni. Relax, relax. Memang aku sengaja buat macam ni, Tofik. Tofik, aku memang sengaja buat macam ni. Tofik, relax. Relax, semuanya under control. Under control. Alright. Again. No, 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 no. Memang saja. Aku akan lepak. See? Nampak tak? Nampak tak kat situ? Oh. Efficient, efficient, efficient. Yeah. Terbaik. Tak payah jalan sebab, jauh-jauh. Sebab kalau kau duduk bawah jambatan, helikopter tak nampak kau. Oh, radar. Hilang dari radar. Yes. Mungkin nampak kelakar, tapi sebenarnya itu skill. Dia duduk bawah jambatan, tak apa. Yang tergolek-golek sampai dua kali, apa siapa? Tak, yang tergolek tu memang saja. Nak bagi, sebab bila terbalik, dia tak nampak kita. Dia nampak macam kereta rosak lah. Betul. Setiap hari kau belajar benda baru. Okay, okay, okay. Walaupun baru main GTA kan? Yes, yes. Yang ajar tu pun baru main GTA. Okay lah. Baru, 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 baru. So, macam mana? Second side, okay. Tengah spectate. Jangan kerek tengah boleh lah, Tofik. Jangan kerek, Tofik. Kami tu tengok kau orang dari bawah ni. Dari rumah ha. Ha, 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 ha. Apa? Memang sengaja bawa macam ni. Nampak? Tak kisah kalau tak blackout. Tiba-tiba hilang ke kan daripada parti, eh, tak blackout apa. Blackout semalam bapa aku ni pasang lampu. Alright. Oh, heist, heist, heist. Eclipse Tower, bapak lah apa tingkat eh. Jangan darah tu. Muka tetap bangla. Muka tetap bangla. Yeah. Amboi. Sebenarnya, jadi kami hitam kena keluar kereta walaupun dalam hujan peluru. Tu dapat platinum tu. Kau selamat sebab skill aku tu. Dia tak suka, bonti tu tak bonti. Apa? Tak lama lagi bonti tu. Habis dah, nak habis dah tu bonti tu. Oh. Sempat ya. Lepas ni, lama lepas aku clear. Lepas aku clear, kau nak buah bounty 400 juta ke apa. Bunuh lah berapa kali. Aku cuma nak trofi je. Oh, minum wine. Itulah dia Melayu, tenang sikit hidup, lupa diri. Hei, wine free eh. Makan buah dah. Tak sehat. Buah ni tak ada jus. Tofik. Kalau kau pasang dekat atas counter kat dapur ni, ada jus kali hijau. Kau minum tu, nyawa kau naik tau. Dah, serius, serius, aku tak tipu. Green jus, sebab aku minum ni lah. Nampak macam mabuk lah. Tak, tak, tak. Dia memang untuk health. Green juice? Haa. Takkanlah dalam apartment kau sendiri ada benda untuk bunuh kau kan? Karut lah. Boleh jadi. Tak ada, okey. Juice tu tak unik lah, Tofik. Dia kena pelik sikit lah, dalam pelampu kan. Kau tak nampak unik eh. Saya yang mati ya. Alright. Eh, pasal mabuk kan? Eh, mana ada yang menipu. Apa dah pergi depan, masuk bilik, pergi depan balik. Duduk depan je dah, ha? Apa yang dia buat kat cellphone tu, Tofik? Call ke? Call. Haa, asal call polis tu. Haa, betul. Wan dapat, Wan? Dah.
Alamak. You use. Okay. Tak reti dia punya belakang tu. Ni use so jadi lah. So, aku boleh buat kenyataan lah. Tak sedar nari dia tiba lah. Depan kontrol. Celaka. Saya tak sedar bila saya menari dalam video klip. Dalam video klip murhan lah. Used to call me on my cell phone. Oh, siang ah. Apa benda dengan mat ni? Ye, yeah, jual bunker. Oh, ya. Yeah. Oh, dia nak agent 14 ha. Ni kita tukar boleh tak? Apa dia? Kita tukar role boleh tak? Aku dah bosan nak jadi pilot. Tak risau, apa-apa pun boleh. Tofik nak tukar? Tukar aku. Macam mana? Siapa AI apa? Kau jadi prison officer, aku jadi prisoner. Aku suka tukar lorik lah. Sama je kan? Aku kau jadi prisoner. Tapi tukar aku dengan Mio. Alright. Ah, prisoner. Demolition. Alright. So, okay, cut. Ni okay eh? Apa okay? Oi. Jadi kuatkan nafsu bounty kau, aku okey lah. Bagilah, seikhlas hati. Dekat mana boleh beli kurma kau kan? Okay, tapi kalau kau nak trofi kan, bubuh semua 25%. Tapi rugi kat kau lah. Ha? Trofi apa? Ada trofi, kalau kau nak trofi ada 25% each. Tapi kau tak payah buat macam tu. Kau kau lah. Baik buat kat sini, dia pernah nak buat yang last kan, 25 cent. Tuan tak baik buat yang ni. Kalau silap lah tu tak buat. Tak apa korang? Tak, kau buat tak semua tak. 25. Semua 25, kau dapat trofi. Next time kau letak lah, duit kau banyak sikit. Haa. Oh, macam ni, maksudnya fair lah konon. Haa. Sebenarnya tak fair pun sebab kau ada setup cost. Tapi tak apa lah, biar dapat trophy minta lepas ni kau letak banyak. Farmer dia pun titik peluh Blood Brother Brotherhood. Yeah, ingat pun, Alhamdulillah. Ingatkan, tak ingat dah, nampak bounty je. Bounty lepas ni nampak lah. Dapat trophy? Belum lagi. Hai. Belum, lepas hai. Oh, okay.
Prison, prison officer memang nampak macam rogol inmate tu. Apa dengan mata macam tu. Memang torture ni orang. Mana prison officer eh? Ha, cepat lah tu prison officer. Nak ikut rumah. Ha, ok, jom. Pada. Hei, tak jumpa pintu dah. Rest point, rest point. Oh, ok. Pergi mana, pergi mana? Sat, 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 cari. Oh, tu dia. Ni kita tembak apa ni? Balai polis eh? Weh tak, kita kena masuk prison pura-pura. Lepas tu, kita bunuh semua orang. Tu selamatkan profesor seorang kat dalam. Wan, bas ni aku patut buat apa kan? Aku kena letukkan kan bas ni? Eh, jangan. Kita mana naik? Kita mana naik? Kau kena naik. Kau kena tembak driver tu, kau hijack. Bas tu lalu tu kau letukkan. Eh? Oh, kita cakap pasal bas yang lain kan? Ah, apa bas tu? Tapi kau drive elok-elok lah, aku masuk Maybank to you jap. Maybank to you. Lupa nak bank in duit, ada 2,000. Ada 2,000. Wah, tengok 2,000 kau elek. 9,000 kau nak. Ah, 9,000 banyak lah nilai dia daripada 2,000. Sama je, RM5, RM50, apa beza, dua-dua ketih. Hei, banyak oh. Tak ada lah. Kau bawa RM50 kau dapat satu troli. Kalau pergi shopping sekarang RM5 kau pergi dapat satu poket. Ah, beza. Ada, beza dia bila dah habis nanti semua. Dah akan rasa. Itu time beza lah. Tapi time mula-mula tu tak ada beza. Susah sekarang shopping pun dah. Tak beli barang makan pun dah jadi macam tak paku lah. Dah beli basic ke. Ya, yeah, mahal betul. Beza lah, rasa juga. GST tu dia sikit-sikit-sikit. Bila beli banyak barang, dia terasa juga. Lepas tu, dia bukit lah. Exchange rate pun tak tahu. Aku lagi 2 km. Bek kanan kat sini tau. Atas, atas, yes. Kini. Berapi pun untuk kereta ni. Ah, mau tahu lah. Ke rumah madu. Ke rumah api ni. Yes. Prinsip tempat tu. Oh, kerja ni ni. Oh, nembak. Lagi kita turun bas kan, kau dah nampak dah kat mana officer-officer tu, turun tembak lah. Tak payah nak berlakon sangat lah, sebab nanti memang akan kantor ikut mana. Dia akan suruh kita berlakon. Tak payah. Tak berlakon lah kan. Hujan nanti kita dah berlakon, tengah-tengah lah kita kena hujan suru. Eh tak, okey. Kau ikut aku. Lakon bukan boleh dapat anugerah bintang popular ke kan? Dek sebelum, dek sama je lah. Haa. Alung ni statement macam Mak Air lah. Mak Air? Mak Air mana? Pertesin. Ui, sebab terlebih banyak tengok kata ni. Haa, tak nak tengok Mak Air ni project. Jangan rempuh, jangan rempuh. Jangan rempuh, jangan rempuh. Okay, relax, relax. Dia akan tengok kau, dia akan sembang-sembang. Okay. Okay, good lah. Okay, makan. Kita tarik nak. Satu, dua. Okay. Okay, ni. Ni pun jangan rempuh. Relax, slow-slow. Tak payahlah slow sangat. Okay, apa Alam, nanti pistol tak ada sangat tau. Tahu, tahu, tahu. Okay, relax, relax. Depan sikit.
Tak, tak boleh tekan. Tengah cakap. Okay. Tengah cakap. Okay. This one. Kat sini akan ada dua guard. Nampak tu. Nanti akan ada lagi. Kita akan menghala kat mana gate tadi tu. So yang ni, so turun kau kena bunuh dua ekor ni weh. Itu satu kat ujung. Okay. Sekejap, kita pistol. Alright. Weh, janganlah so, buka-buka. Tembak tu weh. Tembak tu weh. Bunuh. Ah. Tengok aku orang. Atas tu. Jaga atas tu. Tapi tak kena. Tak kena. Sini sini, Tofik. Biasa masuk ni apa bila ni? Return to prison. Cepat cepat cepat. What? Return to prison? Weh, kau kat mana? Ada belakang. Okay okay, cepat. Cepat. Alright. Eh, tak tak tak, naik balik naik balik. Silap jalan. Terus je. Yap, betul ke kiri. Belah kanan kau ada orang. Oh, 5 bintang bhai. Atas kan? Turun. Turun, turun. Sini, sini ikut aku. Lima bintang lah. Nus dah turun. Nus apa? Nus. Nus yang FBI. Dadah. Tak nak pula orang tu ni. Take cover ni. Allah, peluru tak ada. Fuck. Oh shit. Ada peluru tak? Okay. Okay, okay. Ya, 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 ya.
Alright, clear. Jap, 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 jap. Nice. Lek, lek, lek. Okay, tunggu dia orang datang. Damn. Rehat jap. Tui nak terbakar tu lori tu. Bas nak terbakar tu. Di mana? Bas yang tengah cover tu. Oh, mana? Oh, sorry. Mari duduk. Ngawo ke? Oh, depan mata ha. Oh. Oh, fuck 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 fuck. Kau mati lagi tu. Oh. Dia. Oh, ada lagi, ada lagi, ada lagi. Dah bumbung jaga weh. Dah mati dah. Ni orang ni. Tahu tahu, nampak. Tak mati langsung tu tu. Korang lama lagi eh? Dah sampai dah van. Cepat cepat. Mana mamat ni? Dia tak masuk lagi. Tahu tahu. Weh dia sekat lah weh. Shit. Aku tunggu. Haa. Oh. Dia tengah selesaikan polis depan tu. Alamak. Mamat tu sekat. Tak tahu asal hangar ni. Okey. Dia tinggal dia jauh sangat tadi. Dia takut. Oh. Ah, dia kena dekat baru dia boleh, dia akan ikut kita. Ji. Biasalah. Kepala botak ada janggut. Kau terbang tu macam dah berasal. Okay, jalan. Dah berapa je. Oh, macam tak boleh. Laju, laju, laju. Jalan je, jalan je. Ni habis laju ke? Ciu. Habis laju ke? Damn. Okay, kau. Dia pakai airport. Waypoint. Okey okey okey. Shit, mana? Alamak. Alamak.
Dem. Sah. Zekat. Weh, mana rush cost ski ni tak ada dalam van weh? Ada. Tu pakai baju warna oren. Masalahnya tak keluar waypoint. Arahan pun suruh ni lagi. Suruh apa? Suruh masuk on tour tu. Suruh masukkan dapat get in the Vellum with Rashkovsky. Tu ada waypoint tu? Aku yang buruh. Sebab aku tengok Vellum tu bukan nama tu. Vellum bukan nama kau tebak ke? Kat sini, airport. Pergi airport. Airport je weh. Cepat. Oh, Vellum tu nama kapal terbang rasanya. Ah, memang bos. Ya ke? Ah, okey. Dulu kapal terbang kapal tu. Tu lah, kapal terbang dah berapi ya. Tak apa, dia masuk je, dia bukan masalah kita lah. Aku pistol semua dah habis peluru dah weh. Aku dah tak boleh nak defend apa kan. Apa yang meletup tu? Helikopter. Sama-sama. Power. Oh, korang pun meletup tak? Tak. Aku helikopter ni. One pilot kapal terbang tu. Oh. Power. Which one? Ni. Yang berasap ni. Ya, yang berasap tu. Cepat masuk. Sementara tak ada boleh. Cepat. Cepat lah orang tua. Berasap-rasap. Weh dah berapi dah asap. Come on, steel bug. Boleh lagi. Tak tahu, zona kami bertarung yang baru. Tak betul bang, kita Sekejap. Come on, man. Bertahan. Lagu tenang tak apa. Darah-darah tu. Like. Mana orang tua tu hilang ah? Ada dalam tu bang. Depan. Ha, jagi dia yang bawa ni. Once dia bawa, pergi mampir ke dia. Je, api kan angin makin kuat api patutnya. Gila, macam tahu ke tadi rasa. Tak tahu. Berapi depan tu, power. Tapi tengok first person nampak muka Taufik semua jadi okey. Tengok cinematic lah gila. Cinematic dengan ada escort helikopter ha. Gila babi. Teruk kau topang ni, dia nak balik negara dia. Rusia ke mana tau. Tak apa lah hantar dia, janji dia dah bank in duit kat kita. They bank to you. They bank to you pula breakdown kan, aduh. Pending float. Oh. Kena terjun ni, Taufik. Oh, percut eh? Haa. Ok, nak control bagi slow, tekan L1, R1 dia ada slow. Oh. L1, R1 santap dia slow. Jauh, no. Oh, lagu. Mana? Welcome to Los Santos. Nah, lagu ni? Lagu helikopter aku. Jangan kena kipas. Oh, alamak. Jangan landing atas kipas ni. Kerja dalam air lah. Selamat sikit. Pakit lah. Hantar lah situ.
Tak slow ke like L1 R1? Dah. Itu ke? Tofik jangan mati. L1 R1 Tofik, L1 R1, hold. Kontak hold. Huh. Kita nyahu sampai ke tanah. Huh. Alright. Lama tak reload. Okay, ni kalau jaya ni one shot lagi dah. Hmm. Dia dapat full bonus ni tak elak kalau one shot. Haa. No, kalau tak ni apa? Restart kan? Oh, orang tua tu naik kawal terbang lah. Haa, lantak dia. Biar dia. Haa, polis datang kan. Tak pun yang social tu mercik lah kita. Oh, lagu ni ke? Ni lagu official GTA 5. Oh. Yeah. Oh, dapat trofi 4 way. Yang mati tu. Oh. Oh, first time dapat actual take. Actual take ni macam mana? 100% daripada apa yang kita plan. Oh. Alah, kena pangkar. Sorry. Ayah. RM1,000. Power. Ya, one shot tu kita take. Aku orang tu Los Santos. Kita nak lalu lah kata. Game ni apa tadi kau buka ya? Welcome to Los Santos. Lab. Lab. Alright, dah boleh stop dah record. Alright. Thank you, thank you.